Serius, lepas buat tiramisu ni rasa macam ada bakat berendam je untuk buat kek ni. Kali ni jom kita buat kek tiramisu. Hai, siapalah yang tak suka kek tiramisu tu kan? Yang best pasal kek ni, dia tak payah nak bakar, tak ada sebarang telur dan sangatlah mudah nak buat. Dan resepi ni halalan toyiban, tak ada sebarang Arab, jangan risau. Okey, mula-mula sekali kita nak sediakan kita punya air kopi dulu. Ellie dah didihkan sedikit air. Dan sekarang ni kita nak letakkan sedikit kopi. Masukkan kita punya kopi kita. Dan kemudian masukkan sedikit gula. Ellie pakai instant kopi je, tak ada kopi-kopi mesin apa semua tu. Selalunya tiramisu ni dia ada pakai coffee liquor ataupun arak tu lah. Ataupun korang boleh pakai Coffee Amalco. Yang ini korang boleh cari dekat kedai-kedai baking ada. Dia macam coklat Omalco juga, cuma yang ini Coffee Omalco. Ini untuk bagi dia punya rasa kopi tu lagi pekat lah. Ini kalau kata nak kuatkan rasa kopi tu je. Kalau tak ada tak apa. Alah, lama pula lah dia nak larut ni. Cepat le. Dan sekarang ni kita nak biarkan dia sejuk sebentar. Siapa pula lah menghon-hon tu. Okay, sementara tengok tu. Asal ada cheese je datanglah dia ni. Jadi sebelum apa-apa kita nak lenyitkan kita punya mascarpone cheese ni, bagi dia lembut dulu. Barulah senang teradun nanti. Okay, bila dah lenyit elok macam ni, kita akan masukkan kita punya gula. Kalau korang nak pukulkan dengan spatula ni pun boleh, tapi Ellie nak cepat, so Ellie akan pakai mixer. Mana yang ada lebih-lebih ni silalah scrapekan macam ni. Mascarpone cheese tu dah lah mahal. Lepas tu kita akan masukkan sedikit esen vanila. Dan kemudian barulah Ellie akan masukkan whipping cream kita ni. Tips untuk bagi kita punya whipping cream ni bila pukul kembang dengan elok kan. Masukkan dekat dalam peti ais, nampak tu? Masih beruap-uap lagi ni. So Ellie akan pakaikan whipping cream yang sejuk. Whipping cream tau, bukan heavy cream. Dan sekarang ni kita akan sambung pukul. Okay, korang akan perasan dia makin pekat, tapi dia masih macam meleleh-leleh, jejeh-jejeh macam tu. So, pukulkan lagi. Nampak tu, dia dah macam semakin tebal, makin pekat macam tu kan. Tapi belum habis lagi ni. So, sekarang ni kita akan pukulkan pada kelajuan yang lebih rendah. So, tekstur yang macam ni, yang ini okey. Kadang bila pukul whipping cream ni, mula-mula tu lama lah nak bagi dia kembang. Tapi sekali dia dah start kembang tu, kadang-kadang tak sampai 1-2 minit. Tiba-tiba terus dia jadi over whip. Benda tu biasa sangat lah tu. Tapi korang janganlah buang kalau kata tak jadi tu. Pakai aja, cuma tekstur dia akan berbeza sedikit. Sekiranya lah korang pukul lepas tu macam over whip kan, sebab benda tu kadang-kadang terjadi dengan cepat tu. Apa yang korang boleh buat, masukkan sedikit whipping cream kita tadi tu, sikit je. Untuk bagi dia longgar sedikit. Tambahkan sikit lagi kalau perlu. Selepas tu dah nampak dia macam kurang menggerutu sikit. Saja je lah Ellie tadi tunjuk macam mana rupanya kalau kata over whip. Lepas tu nak tunjuk macam mana nak repair benda ni. So sekarang ni kita akan masukkan dekat dalam kita punya piping bag kita. So ambilkan satu gelas. Dan juga piping bag ataupun boleh je kalau nak pakai plastik bag macam ni. Dan masukkan bucu dia kat dalam. Yang best bila buat yang tak ada telur ni, kita boleh makan waktu kita sambil buat ni kan. Tak adalah takut kena salmonella ke apa. Boleh je nak pakai piping bag. Tapi Ellie nak tunjuk, kalau korang tak ada piping bag pun boleh buat juga tiramisu ni kat rumah. Sama lah kan macam resepi kek coklat tornado kita tu. Tips yang sama je.
Disebabkan kita punya krim ni tak ada sebarang benda yang membuatkan dia keras, macam contohnya telur ke ataupun gelatin ke kan. Sebab itulah kita menggunakan whipping cream ni untuk membuatkan dia ada sedikit volume. Tak adalah bila kita potong kek tu dia jatuh je kan. Itu dia kita punya DIY piping bag kita. Okey lah kan, daripada tak ada apa. Nampak tu? Okay. So letak balik dekat dalam gelas tadi. Okay, so yang ini letak tepi dulu ataupun nak letak dalam peti ais pun boleh. So sekarang ni jom kita sediakan kita punya bekas kita ni. Saiz yang Eli pakai ni adalah dalam 15-16 cm macam tu. Berapa inci nanti korang buat sendirilah. Sebelum kita buat apa-apa, kena ada kita punya terbalik lah pula. Ladies finger kita ataupun savardi. Apa-apa je lah. Untuk pastikan susunan cantik, kita akan susun dulu. Kita cuba susun dulu dan tengok banyak mana kita kena pakai. Sebab nanti bila dah celup dengan kopi tu bagai, baru nak susun lah. Entah ke mana lah tiramisu korang tu. Satu cara kita boleh letak macam ni. Tapi nampak tu dia macam ada longgar kat situ kan. So apa yang Eli akan buat, Eli akan potongkan lady finger ni untuk muatkan dekat sini. Kita akan pakai 4 daripada lady finger ni untuk kita potongkan separuh. Jom kita check sama ada muat ke tak ni. Barulah cun. So pandai-pandai lah korang adjust bila perlu. Tak perlu nak tepat sangat pun tak apa. Sebab kejap lagi bila kita dah masukkan dekat dalam air kopi tu, dia akan lembut juga. Tapi kalau nak bagi senang kerja lah. Okay, cun dah. Weh, tadi salah kira lah. Bukan 4, 5. Tengok tu. Lama dah tak sekolah dek, oi. So, total semua lady finger kita akan pakai adalah 15. Okay, sekarang ni kita punya kopi pun dah ada. Bekas pun dah ada. Lady finger pun dah siap. Jom kita susun dekat dalam ni. Celupkan dia. Tak payahlah celup-celup banyak sekali. Celup satu-satu je. Okay, lepas tu jangan celup lama sangat. Celup sekejap-sekejap je. Tengok tu, sekejap pun dah lembik dah. Nampak tu. Nak pegang pun dah start hancur. Celup. Flip. Lepas tu terus angkat. Terus letak. Sedap pula buah kopi ni. Tapi Eli tak boleh minum sangat. Sakit perut. Lepas tu pening kepala satu malam. Tapi kalau kata makan kek ke makan kuih kopi okey pula. Takkan pelik macam tu. Dah cun dah. So sekarang ni kita akan pipekan kita punya mascarpone cream pula. Kita akan ambilkan kita punya cream kita ni dan kita akan potongkan depan dia ni. So dah ready untuk pipekan dia. Letup-letup pula dia. Kena pandai bajet tau. Jangan habiskan semua pula. Kita akan ada 2 layer. Lebih tak apa. Jangan kurang. Yang mana yang berlopong-lopong tu tak apa. Top up je lah. Okay. Kemudian kalau kata korang nak ratakan dia pun boleh. Tak ada masalah. Ratakan dia supaya nanti bila korang letak lady finger yang seterusnya, tak adalah dia macam sengit-bengit. Kejap kan macam ada bukit. Kejap kan ada macam lurah pula. Sambung buat yang lady finger kita tadi tu. Dan pastikan korang punya lady finger ni betul lah susunannya ya. Supaya susunan dia seragam. Barulah cantik. Dah nampak macam kita punya kek ni nak penuh kan. Sebab bekas Eli ni pun tak adalah dalam sangat. So, korang tengok sekejap lagi apa yang Eli akan buat Nak bagi dia boleh juga muatkan. Tekan dia sikit-sikit je. Sebab kita cuma nak bagi dia mendak sikit je. Janganlah sampai hancur pula ya. Nampak tu. Kalau katalah korang punya bekas tu dah dalam, tak payah pun. Okay. Sekarang jom kita sambung pipekan dia lagi. Okay. So sekarang macam biasa kita nak ratakan dia. Kalau boleh tu kita nak belah atas tu elok je flat. Barulah nanti bila kita taburkan kita punya cocoa powder tu,
Nampak cantik aja. Okay, dah rata elok dah. So sekarang ni dia akan lapkan dulu tepi tu sebab dia comot. Sedapnya. Okay, sekarang ni kita tak akan makan lagi ataupun taburkan cocoa powder tu. Kita akan masukkan dekat dalam peti ais dulu bagi dia set. Nampak macam okey tapi tak apa. Kita masukkan dalam peti ais sebab tiramisu ni pun sedap makan sejuk-sejuk tau. Tak ada dah nanti bila korang potong tu hancur punah je kek tu. Okay? Tada! Dah set elok dah kita punya tiramisu. So sekarang ni kita akan letakkan sedikit serbuk coklat. Ratakan sepenuh permukaan tu, okey? Kalau kata nak bagi cantik sampai ke hujung tu lah. Tapi memang dia akan terkeluar sikit. Tak apalah. Sikit-sikit je. Barulah cantik. Hanya letak kita punya cocoa powder ni bila kita dah ready dah nak makan. Macam contohnya, kejap lagi ni nak makan, barulah kita tabur macam ni. Janganlah compare macam kat kedai. Kedai tu dia ada trik ni pula. Tu dia. Untuk resepi ni, Ellie akan potongkan dia 4. Tak sabar nak potong ni. Jom kita tengok. Dan sebelum potong yang satu lagi tu, jangan lupa untuk lapkan kita punya pisau ni dulu Part ni lah yang nervous sekali nak bawa keluar tu. Nampak tu? Itulah dia kita punya tiramisu tanpa sebarang telur, tanpa sebarang nak bakar-bakar pun. Tengok dia punya layer dia. Terbaik. Tengok dalam dia, lawanya. Tak sabar nak makan ni. Lembut je, nampak tu. Sedap. Kita makan lagi ni. Sedap tu. Macam tak sangka buat sendiri weh. Punyalah lembut. Lepas tu dia ada lapisan krim, dia ada rasa kopi, dia rasa macam pahit-pahit daripada coklat tu. Memang sedap. Ni wajib cuba ni, senang sangat. Tak payah nak bakar, tak payah letak telur. Macam tak sangka buat sendiri ni, betul. Serius, lepas buat tiramisu ni rasa macam ada bakat berendam je untuk buat kek ni. Sedap weh, lepas tu senang pula tu. Bila dah lama sikit tu, nampak dia macam basah-basah sikit tu. Maksudnya serbuk koko tu dah mula menyerap kelembapan daripada krim tu. Ni nak tunjukkan contoh selepas 1 hari, 1 malam. Nampak tu dekat atas tu dia lagi gelap. Nampak tu. Nampak beza dia kat sini? So, apa yang terjadi, dia menyerap tau dia punya kelembapan daripada krim ni. Sebab tu dia gelap. Sedap je bagi Ellie, cuma dia tak fresh macam hari yang pertama lah, obviously. Jom kita tengok macam mana pula tekstur dekat dalam dan juga rasa dia. Sama je, lembut dia macam semalam. Tengok tu ada je dah mengambil tu. Jom kita rasa sedap je weh. Tapi habislah. Bagi Ellie, kalau setakat 1-2 hari tu memang sedap lah. Lepas tu Ellie tak tahu sebab rasanya tak sempat 3 hari ni habis ni. So harap korang enjoy lah resepi kali ni. Jangan lupa untuk tag basically kalau kata korang buat. Ellie makan dulu. Selamat mencuba. Bye bye.